Tahu belau. Ayam. Yang ni lah ni ni. Ah ni tahu belau pun daging ni. Oh daging. Ah, kita pun tu siap campur pun boleh. Ah. Nak popiah saja pun boleh. Kuih pun ada. Pilih-pilih. Popiah saja. Okey popiah kau ni. Ini homemade ni Mak Ayah. Ya Allah. Sedap nak lilak-lilak satu balang RM15 je. Ah ni tester ni kalau nak tester nak. Ini tester ni. Rasa rugi kata rasa. Ambil lagi apa lagi order lah. Ah ni, popiah carbonara dalam dia ada ayam, ada sosis, ada bawang putih, ada bawang molen, ada sos prego, ada cheese. Hui, lepas tu tabuk lagi cheese, sedap gila nak lilak. Oh, okey. Nah, ini bukan kosong, padat ni isi bahan.